Assalamualaikum semua. Sekarang Zu berada di pantai Batu Rakit, Kuala Terengganu. Keadaan pantai ni berbeza nak berbanding dengan semasa Zu datang bulan lepas, November. Hari ni 12 Disember. Banyak hakisan kat tepi pantai ini. Sekarang diorang sedang bina benteng supaya pantai ni tak terhakis hingga ke atas ni, kawasan ni. Tengok tu, tengok apa ni, surau nelayan yang turun ke laut melalui tepi pantai ni, ikut tepi ni, sini dah terhakis. Pantai ni sangat berbeza nak banding dengan yang Zu datang bulan lepas pada November. Batang pahai umur orang. Batu mana? Dari pemandangan Batu Rakit, Kuala Terengganu terletak di hujung sana. Okey, nanti Zu akan ke tempat yang menarik lagi. Sila like, komen dan subscribe channel Zu ya. Terima kasih. Bye.